Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya sebagaimana yang diketahui sebagai exco kerajaan negeri Yang terlibat dengan Orang panggil portfolio uh, Kesejahteraan rakyat Kesihatan dan alam sekitar Dan juga berkenaan dengan NGO negeri Kelantan Jadi berkenaan dengan wabak Orang panggil ILI ataupun influenza Like illness ini merupakan Satu wabak yang yang kita yang kita yang menjadi masalah kepada uh, kerajaan negeri Kelantan pada hari ini. Ianya bukan masalah yang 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 apa? yang akan yang telah berlaku pada manusia tetapi ianya adalah satu jangkitan burung, jangkitan virus pada burung-burung spesies burung, ianya termasuklah pau panggil itik ayam, burung, anser dan juga spesies-spesies burung yang semuanya berada di udara dan juga di bumi. Jadi ideanya berkenaan dengan penyakit ini adalah penyakit satu penyakit bawaan virus dan jangkitannya adalah melalui melalui udara. Jadi dari segi kesihatannya untuk masa ini ianya tidak dijangkit. Ianya tidak dijangkit pada manusia lagi hmm. Cuma uh, Jenis virus ini adalah Satu virus yang boleh menjangkiti hmm. Manusia Terutamanya pada Orang-orang uh, yang mengalami Masalah, orang panggil Immunocompromised patient hmm. Ataupun pesakit yang mempunyai Sistem pertahanan badan okay. yang rendah hmm. Seperti orang-orang penyakit kencing manis hmm. Orang yang mengalami barah Dan orang-orang yang tua dan orang-orang muda yang mengalami penyakit leukemia yang sistem pertahanan hmm. badannya yang, yang rendah. Hmm. Jadi idea yang lembah ataupun yang rendah. Jadi idea-nya, apabila dijangkiti oleh kuman ini pada manusia, dia adalah satu macam dengan elemen orang panggil jangkitan sistem paru-paru akut daripada dekat start dengan sesama, batuk, demam, sakit otot, sakit sendi dan sebagainya. Sepertilah orang panggil uh, penyakit bawaan virus influenza hmm. dan dia juga ya uh, kumik influenza yang boleh mengakibatkan batuk sesemuanya hmm. biasa. Tetapi apabila uh, kita tahu bahawa dia adalah penyakit bawaan udara jadi cara pencegahannya adalah melalui proses sama ada nak bersih udara memang kita tidak mampu uh -huh. tapi cara yang kita buat untuk bersih yang kita buat untuk kebersihan orang masyarakat kita bersih corong udara corong udara pada manusia ni cuma hidung kita melalui dia masuk melalui hidung kita dari cara pembersihan dia salah satu daripada cara salah satu daripada proses pencegahan dia bagi saya bagi saya kita hendaklah bersih corong udara cara macam mana tapi kita orang orang Islam insya-Allah nak bersih corong udara amat mudah di samping kita pakai atau panggil a face mask ataupun penutup muka hmm. kita juga digalakkan mengambil air sembahyan dengan sempurna hmm. so, cuba tengok sebab dia merap Uh, jangkitan melalui udara Apabila kita ambil air sembahyang Kita basuh tangan, hmm. Kita basuh muka Kita basuh uh, Kita komo mulu hmm. Kita basuh Semua benda-benda uh, yang penting Daripada siku ke tangan dan sebagainya Dan juga kaki Yang contohnya Apabila kita Kita hidupkan sa salah satu Daripada sunat ambil air sembahyang Contohnya Membersih hidung Secara hmm. inst instinsa Sebab apa apabila Virus ni boleh melalui debu. Virus ni juga boleh melalui bau. Virus ni boleh masuk ke dalam hidung kita boleh melalui uh, benda-benda berterbangan ataupun dalam bentuk kumi yang berterbang. Hmm. Jadi apabila kita ambil air sembahyang yang sempurna pada peringkat permulaannya kita masuk air dalam dalam hidung, corong hidung kita tiga kali satu hari maksudnya kita bersih corong hidung daripada tu. Jangkitan berlaku kebiasaannya daripada hidung ke tekok sana dan terus ke paru-paru diambil masa lebih kurang antara 24 jam hingga mm. 32 jam. Jadi idenya apabila kita buat pembersihan ni 24 jam kita bersih kalaulah ambil air sembahyang saja kita ambil 5 kali 3 15 kali satu hari. Insya-Allah kalau benda-benda yang terlekat di sini di hidung dan apabila kita komo yang terlepas daripada hidung dia ke tekak kita oh. komo dengan sempurna dan insyaallah hasil daripada kita komo dengan sempurna tu dia boleh mengakibatkan pembersihan corong udara daripada hidung sampailah ke tekak kita jadi salah satu daripada pencegahan dan kalau kawasan yang di samping kita pakai tudung uh, di kawasan tu kita tidak digalakkan macam dengan apa bersih Uh, bersih uh, apa apabila garu garu, garu muka hmm. gatal supaya debu-debu bau droplet ataupun kuman yang terlekat dekat tangan kita tidak ke muka dan masuk corong hidung. Hmm. Cara pencegahan. Sebab itulah salah satu daripada pencegahan dalam Islam untuk kebersihan adalah cara dengan mengambil wuduk dengan sempurna. Di samping kita pakai mask ah uh, buke penyakit batang penyakit bawaan udara saja tetapi penyakit bawaan lain macamnya untuk kebersihan macam yang apabila kita bersih sembah ambil air semayah basuh kaki dengan sempurna insya-Allah kalau orang yang ada kencing yang mana dia apabila kita bersih kaki mengelakkan jadi okey kudih di antara jari kita dan seterusnya kumir tersebut akan masuk melalui ilu ke dalam dan kadang-kadang kekotoran itulah yang boleh jangkitan itulah yang boleh mengakibatkan pesakit kecimanya kena kaki dan sebagainya. Hmm. Tu orang panggil salah satu daripada pencegahan. Yang yang kedua yang dilakukan pada waktu saya buat lawatan di kawasan tersebut adalah orang-orang luar uh, tidak dibenarkan masuk ke kawasan tersebut. Kawasan wabak mm -hmm. Orang yang dalam Kadang-kadang Kalau boleh Dia Dia kuarantin lah Macam kuarantin faham? Supaya tidak keluar daripada Kawasan tersebut Untuk mengelakkan wabak tersebut Daripada merebak ke tempat-tempat lain Sebab sebagaimana yang kita tahu uh, Dia berjangkit melalui udara Kadang-kadang melalui Bawaan angin pun kem ini boleh disebarkan. Jadi orang panggil salah satu daripada cara kita elok daripada tu, elok daripada transport ataupun pemindahan haiwan daripada masuk ke dalam mm -hmm. ataupun daripada dalam keluar. Luar ke dalam, dalam keluar mm -hmm. dia secara lah. Uh, lain-lainnya rasa merasa kalau lah kita menamalkan cara hidup sihat, jaga kebersihan mengambil wuduk dengan sempurna insyaallah orang merasa wabak yang sebegini akan dapat dikurangkan dan pemindahan masuk keluar orang panggil haiwan a uh, orang panggil dalam bentuk Spesis burung ni dapat di dikurangkan dan juga kita dapat kita dapat apa kita uh, membuat clearance pada kawasan-kawasan wabak tersebut a uh, uh, orang panggil satu kilometer radius daripada tempat wabak dan juga kalau boleh untuk kawasan pemantauan kita ambil dalam 10 kilometer lah so, daripada kawasan wabak hmm. tapi clearance haiwan biasanya kita buat daripada satu kilometer daripada kawasan kawasan hmm. wabak dari segi musim kenduri kendara ni elokkanlah kat uh, orang panggil buat kenduri di kawasan wabak hmm. sebab apa? Sebab dia kadang-kadang dia walaupun ia tidak mencangkiti manusia lagi pada waktu ini orang panggil ada orang yang berisiko yang mempunyai sistem pertahanan badan yang rendah seperti saya nyatakan tadi hmm. orang yang mengalami penyakit leukemia sistem pertahanan badan yang rendah orang yang pernah kena macam dengan barah hmm. orang yang kena ada kencing manis yang kencing manis ni dari segi sudut tu dia mudah membiaknya hmm. membiaknya sama ada bakteria ataupun virus sebab apa sebab kandungan gula dalam peluh dia pun tinggi hmm. dalam semua bendalir badan pun tinggi dalam sama ada luka dan sebagainya pun tinggi jadi idea dia menyediakan satu tempat pembiakan yang sesuai untuk virus ataupun bakteria Itulah biasanya